Nanti saya apa, saya tak sempat nak tanya khabar apa semua lagi tapi tak apa kejap lagi lepas kelas um, you know we can catch up insyaAllah. Okay um, saya dah masuk yang lepas, recording yang lepas on YouTube Alhamdulillah. So kali ni saya try once habis kelas terus upload. <laughs> okay once the recording is available, the content saya terus upload insyaAllah. Okay. Dalam WhatsApp saya dah bagi email address tu. Okay, that one lepas kelas nanti saya akan card semua kopi semua dah hantar SPSS cuba download ada step by step punya apa um, dia punya instructions cuba follow okey um, kemudian um, saya dah bagi balik apa nota item analysis bukan item analysis all about items yang the first one and then there ada the 6a 6b 6b tu hanyalah contoh alternative assessment okey sebab kita kata Kadang-kadang kita tak pergi boleh buat item, kita buat task. Task ataupun tugasan berbentuk yang student kena construct ataupun produce. Okey, jadi dalam bentuk alternative assessment pun boleh. Jadi sekarang sebab kelas-kelas banyak persyarah dah tukar daripada final exam kepada coursework, usually those coursework lah kita panggil alternative assessment. Okey, uh, pentaksiran alternatif. Okey, ada banyak apa uh, definisi yang <laughs> ada yang kata pentaksiran alternatif ni anything selain daripada pentaksiran yang Jawab, duduk dalam dewan tu lah. Okay. Final exam. Okay. Uh, ada juga yang jawab kata mungkin uh, pentasar alternatif ni. Anything uh, daripada paper and pencil yang duduk jawab final exam dengan kertas. Kalau jawab online, itu alternative assessment. That's another uh, part of uh, definition. Okay. Dan dalam kelas kita um, basically yang tugasan lah berbentuk yang pelajar perlu produce instead of select guna MCQ. Okay, and then saya juga bagi link. Link tu ialah link Dropbox untuk apa bahan-bahan untuk play around with SPSS nanti. Okay, itu bahan untuk jawab juga case study. Case study tu kalau uh, perasan Fizan pun ada cakap dah ubah masa, eh, ubah masa, ubah deadline lah. Course kita pun tak habis lagi, we cannot just assume 27 hari bulan kena hantar. Okay, uh, deadline dia dah berubah jadi June. So saya harap within this uh, seminggu ni, minggu depan, bukan minggu depan, hari Rabu dah hari Wesak. Kita <laughs> cuti juga. Okay, a couple of things yang apa, uh, terlepas lah. Tapi I'll try to, kita simpan dalam WhatsApp lah. Leisurely. Okay, uh, so semua dapat and everything. Um, tak ada kelas formal. There's no formal class. Just a conversation. Macam biasa. Okay, and hopefully semua boleh follow lah. Walaupun tak respond. Okay. Um, kemudian hari Ahad. Hari Ahad kita akan sambung juga mungkin ada demo sikit untuk penggunaan SPSS dan selalunya demo saya itu semuanya dah ada dalam YouTube. Okey. Kalau tengok link, oh, this is ni daripada tahun apa? 3 years ago. Okey. Basically akan guna baliklah apa SPSS Excel and everything. You can look at this. Ada apa? Ada contoh macam mana data nak dapat nak guna. You can play around lah kalau nak play. This is when I start. Um my YouTube channel punya account. Okay, jadi you can just type my name pergi dekat my videos. Adalah sebenarnya cara nak buat step by step tu. Tapi we will do that. I akan buat juga demo dalam kelas macam mana nak buat item analysis. Sebabnya kita kata kita buat pengujian daripada awal daripada kita decide apa kita punya objektif pengajaran atau hasil pembelajaran sampailah ke pembinaan, kemudian pentadbiran, penskoran, waktu analisis. Okey, dan kemudian isu-isu berkaitan dengan taksiran okay so everything is in my youtube channel dah cakap dah siap apa i'm not asking you to subscribe ke whatsoever but just to see um the exact demo punya video ada semualah yang usually this one data macam mana nak masuk data macam mana nak ada bahasa melayu ada bahasa inggeris when i first came back semua bahasa inggeris okay masa tu susah nak masih susah nak tukar. Uh, dia punya, especially when we talk about academic punya language. Kalau cakap kedah, okay, no problem. Tapi bila guna academic language, it's hard for me to translate. So, dalam bahasa Melayu, masa tu lah. So, right now, slowly but surely dah mula buat buat dalam bahasa, dua bahasa. Okay. <coughs> okay. So, that's about the YouTube. Okay, kita patah balik ke hari tu. Items. Okay, kita stop dekat. Okay, this is the first one. You have this. Tadi saya masuk jugalah. Just in case sebab dah lama kan. Eh? okay then you know learning notes still slow <laughs> sebabnya all those kind of um i think it's going to be so slow for me to put tapi assessment semua dah ada so i'll I'll put everything insyaallah tu okay ah um, hari Wesak ni semua ada dan insyaallah okay just uh, bear with me okay have tu kita stop dekat sini kita kata item kan i i also share dekat dalam apa dia punya uh, daripada WhatsApp tu the the gist tu is actually kita ada uh, basically beberapa jenis yang dua yang besar ialah objektif dengan subjektif. Dan objektif tu lebih kepada penskor uh, pemeriksa yang objektif terhadap jawapan pelajar atau respon pelajar. okay subjektif pemeriksa subjektif bermaksudnya adalah boleh uh, timbang tara, boleh tambah sikit apa jawapan-jawapan uh, so, yang tak ada dalam rubrik komarkas atau skema jawapan dia boleh consider. Okay. So they are subjective when they are scoring. Okay. Then kita kata ada juga apa? Evolusi. Evolusi tentang format uh, item. Dari segi apa performance base kita dah kata kita nak tengok prestasi. Kita nak tengok kemahiran bukan segala, segala knowledge. Sebab soalan objektif tak boleh ukur C6. Itu mencipta berdasarkan belum taxonomy yang Anderson and craftful yang terbaru. Okay, so uh, bab sintesis ataupun c mencipta objektif item tak boleh tak boleh ukur, tak boleh measure lagi. Okay, jadi kita guna soalan Uh, subjektif ataupun kita guna yang berdasarkan prestasi dan kita masukkanlah essay tu dah mulakan dah tunjuk prestasi sebab kemahiran dia menulis mungkin kita suruh kalau dalam subjek bahasa ataupun subjek sejarah tulis surat kepada governor, tulis surat kepada uh, rakan sebaya, okay? benda tu benda yang menunjukkan dia boleh tulis tak kalau dia boleh tulis apa elemen yang kriteria-kriteria dia penuh penuhi tak, dia ikut format tak okay surat surat apa surat rasmi apa surat apa any any type of uh, essay lah yang kita minta student jawab okay experiments also performance okay projects portfolio benda-benda macam tu rasanya sekarang ni kena buat isu lam dan sebagainya tu's kind of uh, assessment cuma dalam bentuk prestasi okay performance Untuk tengok kemahiran yang kita kata kita nak susahlah nak ukur sangat dengan soalan objektif. Okey. So dan <coughs> kemudian ada teknologi enhance. Teknologi enhance ni kalau kita tengok dalam okey yang ni kita kata tadi subjective item boleh jadi subjektif subjektif yang free response, constructed response, simple-simple. Okey dan juga boleh berbentuk performance based prestasi. Okay, that's why it's being highlighted. Kemudian kita kata, okey, yang ini score, objektif, kita dah buat subjektif item tu apa. Dan kita pun kata alternatif. okey. Dan yang tu yang saya kata tadi, yang saya bagi 6B punya lecture note tu, kata bila alternatif assessment, dah mulalah kita nak tengok apa task, tugas, prestasi. Kita nak tengok benda yang berbentuk autentik. Sebab kita nak tengok apa calon test taker ni ataupun student kita demonstrate kemahiran tu. Dia boleh buat ke tak? dalam situasi konteks sebenar. Okay, kalau dia bagi apa uh, jadi contohnya macam ni. Okay, macam biasa senang memandu. Kan, JPJ mula-mula kita buat soalan ujian komputer. Ujian komputer tu objektif lah. Kan, kemudian kita, um, kita pergi apa yang parking, yang biasa dalam litar, Okey, itu semi semi lah sebab simulasi lah, belum tentu kita boleh parking sebijik-sebijik <laughs> dekat tepi apa, uh, corner ke and everything tapi dia bagi cone and everything, kemudian kita, JPJ kata okey kita pergi um, uh, nama apa, jalan raya, Okey, jalan raya tu yang betul-betul authentic, sebabnya it depends, nasib lah kalau kena tengah hari, kalau kena tengah time pagi, tengah sibuk, huh, ataupun kena tengah kena time orang kerja masuk office semua semua jalan lengang okey that is actually the authentic the authenticity of the uh, keadaan jalan raya masa tu okey kalau time tu ada ada accident auzbillah masa tu juga lah pemandu tu akan di diukur macam mana dia menghadapi situasi uh, pada ketika tu contextualize. Kita kata ada contextualization. Dan learner center of course dia yang buat sendiri lah bukan JPG tolong. Drive kecuali dia dah gabrah <laughs> dan JPG selalu drive balik. Okay itu biasa. <coughs> so so this one the characteristic. Okay alternative assessment. Okay dan kemudian kita guna rubrik. Rubrik versus ah uh, skema. Skema tu memang jawapan dia selalunya objektif lah. Uh, memang itu saja jawapannya. Okay. ah uh, scoring rubrik ni lebih kepada macam dia lebih kepada kalau meet criteria apa dia Dan selalu kalau kita tengok standards dalam di SKP Dia ada juga macam tu criteria dia band-band dia Okay tapi lebih kepada umum Okay dia kata standard lah capai tak standard apa band apa Okay uh, ini technology enhanced Technology enhanced ni bila kita kena komputer lah Sekejap lagi at the end of the class I'll give you one link untuk jawab Okay it's more like um suka-suka Uh, tapi akan tanyalah soalan-soalan dalam apa Yang kita dah belajar so far So it's good untuk ulang kaji juga Okay macam pop quiz lah It's not pop quiz It's just for you to experience the use of Classmarker Classmarker ni ialah online testing platform yang I always use lah saya <laughs> Nurliana Bukhari yang akan selalu gunalah dalam Kelas-kelas saya Dalam testing Because I like that uh, platform Platform tu kena berbayar And whatever you're doing today I pay for it my bayar sikit lah but it will keep all the test bank whatsoever okay uh, that's interesting too okay kita kata technology enhanced item sebab so, the the what the way the why i'm actually spend time selalu orang kata benda ni yang paling cepat bila nak cover topik sebabnya ala cakap pasal objective item soalan subjektif essay so multiple choice adalah uh, stimulus pokok stem whatsoever. okay but then i want you to really appreciate kepelbagaian ataupun bagaimana integrasi antara uh, item-item objektif, subjektif. Okay. Kemudian the interaction. Apa interaksi yang kita nak suruh student tu interact untuk bagi respon. Dia nak kena pilih ke, dia nak kena drag drop ke, dia nak kena select text ke, dia nak kena matching ke. Those kind of uh, We call it interactions. Yang kita dah tengok kan. All this kind of interaction. Pelajar buat apa dan namanya apa. Okay. Um, And that's my PhD, okay? And beyond, of course, I did simulation. Okay, one part of it is there, okay? And then Scalus or oh, 2012-2009 and Scalus and Gifford 2006, dia dah buat satu taxonomy. Dia buat kata categorization of 28, 28 jenis, jenis item. Okay, yang kita boleh guna dalam CBT. CBT is a eh, computer-based testing. Okay, and she, they she uh, they or she you know as a ah uh, as a lady ah uh, they call it uh, intermediate constraint or IC. Okay, this constraint is based on like a table macam TOS kita pula jaga spesifikasi ujian macam ni. This is a table, a very simple one. 2006. Okay, I reproduce it from 2006. Okay, so dia kata kan kita kata ada objektif kita select soalan objektif pelajar select. Okay, kalau so, objektif pelajar construct ataupun produce okay produce respond buat essay and everything so they make that taxonomy from this side dekat belah kiri ni pelajar akan fully select okay kemudian kat sini dia masukkan masuk ke ikut yang ni lah, most constraint. Maksudnya bila pelajar select tu macam hanya satu jawapan je lah. Pelajar tak boleh nak uh, buat huraian, elaboration, discussion. Kemudian fully constructed. Bila pelajar dah mula, full produce dia bagi bagi hujah dia bagi apa dia boleh tunjuk cara-cara kalau dia masak kek dia boleh tunjuklah Uh, macam mana apa creativity dia okey kalau kalau itu assessment dia pasal buat cake lah okey fully constructed okey and then kat bawah ni pula from from the top to down jadi ni uh, uh, from left to right ni from uh, from top to down to bottom ada less complex dengan more complex okey maksudnya item awal-awal ni dia fully selected dan less apa less complex maksudnya tak kompleks sangat true false tanya soalan betul salah je betul, -betul benar palsu okey kemudian kita mula dah makin lama makin kompleks as we go down even though is fully selected tapi more complex mengenai dia kata multiple choice with new media distractors Kali ni ada distractor distractor tu pengganggu a b c d kalau jawapan ni a b c d those are the distractors And then those distractors tu bukan dalam bentuk ayat dah, dalam bentuk graph, dalam bentuk um, apa petikan. <laughs> so it's all becoming complex. Makin lama makin complex and you can do that too. Okay, cuma dekat Malaysia kita tak buat lagi. Jarang sebab especially when we use paper based. Nak guna paper based nak tunjuk all this kind of uh, complexity yang tu saya akan jadi tebal lah. <laughs> berapa banyak pokok kita akan tebang or berapa banyak kertas perpakai kita akan guna dah bila bawa, kan it's going to be very heavy and then kita tak boleh buat lagi. Actually kita boleh guna buat computer based testing. It's coming but it's not there yet sebabnya kekangan internet. Okay, kalau di negara-negara yang yang maju, <laughs> okay, we have testing center pelajar pergi kat testing center ada timing dia. Okey timing dia. Pelajar akan jawab ikut set. Dia tak standardize maksudnya semua pelajar jawab soalan yang sama. Okey, soalan sejarah A 2015 yang ada 30 soalan semua satu negara jawab 30 soalan yang berbeza, yang sama. Okey, kalau dia dah start buat computer based test especially when you we want to accommodate this kind of you no know, a lot of people, a lot of students dia akan mula buat testing companies ataupun dia akan buat batches macam web. Kan macam mana kita nak test sebab ah, uh. Dan muat pun dulu ada isu kan kata Oh kalau dia dah kena awal dia bagilah soalan Potensi so orang yang belakang dia kompar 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 soalan apa nak tanya dia can prepare more So itu ada isu fairness juga lah persediaan So kalau computer based testing They cannot share the same thing Nanti orang bagi tahu je lah kan okey bayar aku RM50 satu soalan lah. satu satu soalan nak aku bagi lah so macam bad genius you've seen bad genius yang kita pun dah tengok sikit kan dia punya trailer siapa yang tak tak pernah tengok bad genius okey so <coughs> those kind of things are issues security the security pentadbiran dalam ujian Aina dan Wani pun dah cerita Aina pula Aida dengan Wani pun dah cerita all those details so dia buat testing companies when they have testing companies dia akan buat soalan yang alternative Soalan tu Kandungan sama Bukan Kandungan yes Kandungan sama Curriculum sama Syllable sama Tapi soalan lain-lain Or even Soalan sama Tapi mungkin uh, Ubah sikit Dari segi penulisan Dari segi nama Dari segi apa Tapi kita kata dia uh, Ujian tu ujian selari Ataupun ujian yang alternate Yang kita guna alternatif. Tapi benda yang sama Sejarah Tahun 2015 Ikut DSKP KSSM Cuma uh, yang duduk sekolah A ataupun testing company A jawab macam ni, uh, jawab guna apa format A. Yang sana uh, yang B jawab format B dan sebagainya. Soalan sejarah juga. Ikut kalau tanya pasal permes suara tanyalah. Cuma soalan uh, sekolah A jawab soalan lain sikit. Tapi nak tanya nak ukur hasil pembelajaran yang sama. Learning objective yang sama, standard kandungan yang sama. Sama jugaklah dengan sekolah B dan seterusnya. Okay, those kind of things yang kita tak boleh buat lah, guna paper paste Bila nak buat complexity ni Tengoklah multiple distractor, media distractor Nak tunjuk animation ha, Yang mana satukah prosesnya, nanti kita tengok Okay, so we go as we go from right to left Left to right Kita kata, daripada most constraint Pelajar hanya boleh select saja kepada least constraint Pelajar boleh, uh, mula dah apa uh, apa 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 construct tulis a uh, tulis equation uh, tulis equation equation apa um uh, apa kita panggil, model ataupun derivation kan ha, kemudian buat project okey manet kata project is actually an item tapi the fully constructed one tapi very simple tak lah. susah sangatlah project tapi bila dia dah mula mengajar new buat praktikum that's actually assessment yang dah more complex and fully constructed bila nak mengajar nanti buat praktikum especially PDPR pula <laughs> kita mengajar online macam I'm teaching you and you teaching now you're going to teach your students dekat sekolah menengah and you don't know what type of students they are so that is actually the most complex and the fully constructed so they put this on the taxonomy semua jenis Okay. ada yang tengah-tengah ni ya, tak adalah susah sangat reorder rearrange kan arrange maklumat fakta ada yang apa dia kena buat apa uh, correction dia kena buat um substitution and they come up with all all sorts of types ada 28 semua ni okey and ni dia dah buat dalam bentuk a uh, nama apa kita panggil dulu um Allah, uh, tak ingat dah nama dia uh, media lah tapi sekarang dah tak boleh main dah kot rasanya uh, ah Adobe Flash Flash <laughs> dia guna Flash nak tunjuk lah perbezaan dah dulu kalau ada limited figure role ni dia suruh tengok okey kalau bayang ni macam ni lampu ni macam ni macam ni kedudukan dia so student boleh adjust lah lampu tu tapi it's actually dia betulkan je lah. so it's actually student dah mula buat sendiri produce it can be this one or this one tapi still limited and then dah complex so they call it limited or figure drawing kalau nak tanya pasal science ke eksperimen ke dah start dah that kind of uh, uh, complexity yang ni essay ya, Dan essay dah dekat bab sini. Construction semua ni. Kita buat essay and everything. It becomes student dah produce jawapan then becoming complex. But it's not as complex bila kita mengajar buat praktikum recruiting. Okay. Those are the the constraints. Okay. Yang lain ni ialah different types of items. Okay. Yang ni pun rasanya masa um, apa? Grup siapa? Uh, Aina ke? Yang uh, Aina Jeha kan? Yang buat uh, objective item, subjective item. Dia pun dah cerita detail. So yang ni is a apa ulangan cuma kat sini saya buat lah apa sikit. This is based on when I was doing my apa internship dulu. Ah uh, based on company. Smarter Balance Assessment Consortium. Okay idea dia sama. Okay, ini different parts of item, dia punya anatomi lah. Ini stem ataupun pokok soalan, which is the question. Ini pula options, pilihan. And pilihan terdiri daripada distractor ataupun pengganggu dan juga option yang jawapan betul lah. Okay, so Ini uh, any stimulus. Stimulus kita kata rangsangan. Anything. Could be text, could be graph, could be pictures, could be audio. Okay, different types of uh, stimuli. Rangsangan. Ini Rangsangan berbentuk bullet point ataupun teks. Okay. Ini bentuk table. We can use a lot of rangsangan. And this one is more like you can play and then the graph will show and everything. So ada media. So of course, is guna technology, which is computer. And then ini guna audio. And then the audio will speak. Usually kita nak test listening listening skill lah. And this one guna Wikipedia. <laughs> Maksudnya, kita klik keluar dari Wikipedia. So, this question is based on this Wikipedia. <laughs> Sebab memang sekarang kita akan pilih text pun based on text online, text dalam magazines, kan? Text dalam akhbar. Because we can ask, just ask the questions. Okay, different types. And expression. Kan? Uh, buat apa? Uh, expression mathematics. Mathematic model. Okay, this is a stimulus. Kemudian dia bagi STEM. Kemudian bagi uh, options. Sekarang ni dia kata, pilih ke semua. Dia tak beritahu berapa. Semua. It could be everything or it could be only two or it could be only one. We don't know. So students really need to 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 think hard. Walaupun nampak bentuk soalan, soalan objektif biasa. Okay. This one without stimulus. No rangsangan ke apa. No stimulus. Okay. Ada um, uh, straightforward. Yang manakah? Dia tak adalah apa? Tak ada rangsangan. And nak guna rangsangan, kita kena make sure rangsangan tu berfungsi. Bukan suka-suka nak letak gambar Siti Nualiza ke apa ke kan. Maksudnya kita kena make sure kita nak tanya soalan berdasarkan rangsangan tersebut. Okay. That's why some that's why some questions they don't even have rangsangan or stem, uh, stimulus. Okay. Yang ni traditional uh, selected response items. Kita panggil select response kan sebab kita pelajar pilih which is MCQ lah. Ini soalan matematik. Dia tanya stem, dia bagi options and then within the options ada distractor ataupun pengganggu. Maksudnya pilihan jawapan yang bukan jawapan. Kemudian ada ada jawapan. Kat sini, okay. This is when you as a teacher bukan suka-suka je nak letak distractor pengganggu ke apa kan. Kadang-kadang uh, letak apa um, pengganggu yang memang tak make sense. Bila pelajar tak pilih, sesuatu pengganggu, that is a bad pengganggu. Distractor, a very bad distractor. Maksudnya, benda tu dah sah-sah salah. Buat apa nak buat, buat apa nak letak situ. Okay, waste ink, waste time, waste space, semua ada. And just, you know, make it easier. Bila pilihan jawapan dah makin kurang, soalan makin senang. Itu nanti kita buatlah item difficulty, item analysis yang kita akan buat case study nanti. Bila dah makin kurang uh, ABCD ni, pengganggu dia, makin senanglah soalan. Okay, jadi when you choose distractor, you really have to do analysis. Okay, sekarang ni dia tengok key. Key ni kunci lah, jawapan betul lah, which is C lah, key. Kan? Key. So, key. Yang lain bukan jawapan yang betul. Okay, jadi ada analysis. Maksudnya, ada potensi pelajar yang tak Maksudnya kita kata pelajar yang low lah Low kan kalau kita buat trade continuum Dia punya methodability ni bukan high lah Dekat area sini lah Pelajar yang low ni lemah ni Dia tak akan select lah jawapan yang correct Ada tendensi bukan kita nak suruh dia tricky Kita nak suruh dia betul-betul faham Konsep faktor uh, apa Number tu ialah faktor 100 Dan juga yang boleh didarap dengan 5 So they should know better Okay, kadang-kadang, okay, empat mungkin. People got confused is four times twenty-five. Mungkin lah tu, one hundred. So, but this is not yeah, an answer. Sebabnya dia tak consider. Dia hanya a factor of one hundred, but it is not the criteria of multiple of five. Okay, kalau empat puluh, okay, mungkin it is a criteria of multiple of five. Lima kali lapan. Tapi bukan factor seratus. Yang ni both, yes, because it is both. Answer yang ni, D, 500 multiplied 105, but it is not a factor of 100 because it's more than 100. Okay, that is actually the analysis. Nak pilih. Sebab tu lah kita kata soalan objektif susah sangat. Cikgu nak buat dengan baik. quality yang bagus. Tapi bila student jawab, satu senang score. Memanglah kita boleh guna apa automatic scoring kan. Uh, jawapan terus je keluar. Bila apa bila susah nak score bila senang nak score tapi student kalau betul-betul mereka ni bukan jenis teka je lah baling dadu whatever they will learn a lot okay, daripada pengganggu daripada apa stem daripada stimulus semua tu mereka akan buat dapat dapat apa belajar lah in a way they are learning too sebab ramai yang cakap masa YouTube long time ago <laughs> YouTube first first yang I share tu pentaksiran ni penting untuk pelajar tahu kelemahan dan kekuatan mereka. Jadi from the question itself, pelajar boleh belajar. Okey. Tapi cikgu jangan suka buat sebab susah. Susah sangat nak buat soalan objektif. Okey. Okey. So rational. Itu rational dia kena ada rational. Okey. Ha, kalau dalam educational test, kalau tak ada student pilih sesuatu distractor, I already tell you this. No? Is it a bad or distractor or good distractor? Maksudnya kalau tak ada orang pilih pun. Semua orang tahu kata alah Pak Pakat telah diletak al um, tiga <laughs> tiga sah sah lah kan okay tiga memang tak ada orang pilih so that's a bad distractor it's a bad distractor so you masa lepas buat item list oh, okay tak ada orang select tiga we have to change to something that is plausible plausible tu ada kemungkinan orang nak nak yes atifah cakap that's a bad distractor yes Okay Tak ada, ada kemungkinan Orang tak akan jawab langsung Okay So what is your opinion Okay What is your opinion A little bit Some people cakap Issue fairnessnya Kita bila kita Mengajar matematik Kita bukan nak tengok bahasa Tapi bila dalam bentuk ayat Ataupun word problem penye Bentuk penyelesaian masalah Kita akan tulis guna bahasa Bahasa lah kan Bahasa Melayu ke Bahasa Inggeris ke Whatsoever lah Bahasa yang medium Apa yang kita nak Kita guna official language Okay Yang ni ada yang kata we are actually making it complex. Sebabnya stem tu pokok lah. Okay, ni pokok soalan ni kan, stem ni kan. Okay, so to reduce linguistic complexity, complexity untuk bahasa dalam bahasa Inggeris. <laughs> okay, ha, uh, kita boleh buat dalam bentuk bullet. Okay, mana bullet tadi? Ha, uh, I think bullet yang stem tadi kot. Ha, uh, yang macam ni. Ha. Huh? boleh buat bentuk bulat, bulat lah untuk reduce sebab kita bukan nak tengok student tu boleh apa boleh uh, faham panjang-panjang student tu boleh faham ke tak yang mana satu faktor seratus yang mana satu faktor lima of course lah nanti dalam dunia sebenar some people argue alah ini tak authentic lah kalau nak buat bullet semua-semua senang and everything pelajar sekarang manja lah whatsoever so people have different kind of uh, argument okay tapi it's not wrong for you because we are actually targeting our main target is math bukan language so mungkin kita boleh buat dalam bentuk bullet point so pecahkan supaya pelajar yang betul-betul <laughs> boleh kuasai math they are not You no know? ah uh, we we are not interested in language kecuali ada integrated. Sekarang ni memang kan elemen merentas kurikulum. <laughs> I don't know kita punya syllabus is very like memang multidimensional dah. Susah nak cari yang betul-betul. So dia nak tengok ada usahawan tak? <laughs> ada uh, value tak? Ada ni tak semua masuk. Okay, sebab pemilihan mungkin pemilihan teks, pemilihan stimulus, pemilihan konteks, pemilihan pokok jawab apa lah Ha lah. uh, ya yeah, stimulus lah rangsangan tu okay, kena dengan topik uh, ataupun curriculum sebab ada elemen merentas curriculum tu sebab dia kata okay language pun kena matematik pun kena Walau lah majorita, uh, kita punya uh, dominannya matematik tapi at the same time kita nak tengok jugalah dia boleh ke tak uh, language sebabnya kita hidup ni <laughs> kita integrate apa uh, banyak kemahiran okay those kind of things argument okay so back to whatever what is actually your uh, purpose apakah tujuan kalau ada elemen mentas curriculum, yes of course. Ah, yang ni pun select respond. Tanya pasal gecko and everything. Tanya pasal scientific punya apa. tapi English Language Arts, dia punya komponen. ELA. Okay. Dia punya subject subjek English Language Arts. Okay. Tapi dia punya stimulus ada pasal science. So kat sini, dia lah ada A, B, C, D. Okay. So the same thing. STEM. Dalam bahasa kita panggil prompt. It could be prompt or STEM. Okay. Options. Ini pun sama. Okay. Ini STEM. Itu stimulus Dia bagilah 17 kali 12 Sebab benda Based on 17 kali 12 lah Okay So it's uh, Related uh, Ada yang kata Okay boleh bubur dalam kotak lah 17 kali 12 Boleh No problem Okay That is also a, a stimulus Okay and here you can see ada Apa A, B, C, D, E, F uh, When we have more Distractors Ataupun options Soalan jadi lagi susah Bila kita buat Nanti kita tengok Index kesukaran Uh, item difficulty index we'll see bila makin banyak uh, pilihan jawapan makin makin susah sesuatu soalan okey so no problem but you just have to select the best distractor lah nak tulis berapa banyak sampai z pun boleh <laughs> okey tapi dia adalah optimalnya selalu dalam literature ataupun jurnal kita tengok bila orang buat research dia kata tiga tu okey dah lah jimat masa jimat time dan kita nak tanya pun selalu tak ada dah lama masa sangat kan kalau tanya satu soalan sampai ABC sampai Z dia punya pilihan jawapan berapa lama student tu nak kena tengok satu-satu okey so optimal tiga atau empat okey yang kita guna dekat Malaysia selalunya empat lah okey ada tiga tak salah okey that's optimal yang tu dah di apa ni lah banyak banyak studies pasal uh, uh, multiple choice soalan semua ni semua dalam bidang uh, dalam dalam apa medik medik punya field kan hari tu pun saya share juga kan yang Fizan tanya and everything so medik punya field sebab medik banyak high stakes test dia banyak nak nak nak, nak create doctors then they ask students multiple choice okay so that's um one thing one thing is um uh, i think um uh, good thing about objective questions juga lah. Kita boleh tanya macam-macam. Okay, so ini ada jawapan sini. dia kata model, semua model Satu ke dua ke, it depends, it could be one, it could be uh, satu Okay, so ni apa, uh, pembentukan uh, Yang ni, analisis lagi, okay uh, Kenapa A, bukan jawapan dia, kenapa B Okay, jadi macam mana you nak score ni, nak bagi dua markah ke, nak bagi setengah markah Okay, ada setengah kata, okay bagi setengah markah lah, kan Setengah markah, so tiga, walaupun ada sorry markah penuh dia ialah satu. Okey sebabnya satu ni betul setengah. So ada juga lah dapat 0.5. lima. <laughs> Dulu my, my class ada dapat 0.5, lima, lima and everything. Because I apa I, I give half marks. So tak salah nak bagi half marks is up to you. Okay but this one dia bagi tahu macam mana nak score. Jadi bila kita dah buat soalan kita bagi tahu macam mana nak score. Okay ini non-traditional. Yes no. Tapi eh, boleh jadi empat. Boleh score macam mana ni. Nak score macam ni, dalam so you think you can do assessment Ada kan, I ask you how would you score Nak score berapa Okay, nak you score dichotomously, okay dichotomously tu Maksudnya, satu soalan ni Kan, maksudnya kita treat dia As apa oh. ah, so, Empat soalan berbeza lah, so dichotomous maksudnya Betul, salah, okay, kalau dia jawab Betul, uh, satu Kalau dia jawab salah, kosong, dia dah masuk Scoring dah, sambil-sambil ha? kita Buat item format, kita dah masuk scoring Macam ni kita nak score item ni, kan Kalau dia jawab satu betul kosong salah. Eh, uh, kalau dia jawab salah, kau dapat kosong markah. So that is dichotomous. Ada dua je option. Betul salah. Okay. Atau kita boleh treat them politemously. Politemously maksudnya lebih daripada dua outcome. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Okay. Sekarang kita kata, okay kalau kita assume dia benda ni satu soalan. Satu soalan, satu A, B, C, D. Markah penuh dia empat. So boleh lah. So ini betul satu, satu, dua, tiga, empat. So, dia boleh jadi markah kosong, satu atau dua, atau tiga, atau empat. So, we can, this one, bila kita dah score macam ni, kita panggil dia, ialah polytomous scoring. We we score them more than, bukan setakat kosong satu saja. Kosong satu, dichotomous, polytomous kosong satu, dua, tiga, dan empat. Dan seterusnya lah, ikutlah markah maksimum dia berapa. Okay, kalau markah maksimum dia dua puluh lima, dua puluh lima lah. Okay. So dichotomous betul ke salah? Okay. Kalau betul, kosong. Eh betul kosong. Betul satu markah. Salah, kosong markah. Okay. Kita dah masuk dah sikit. Dichotomous. Ha, ni pun scoring rubrik. Dia bagitahulah. Okay. Jawapan nombor satu. Mesti dapat dua poin. Kalau dia jawab, yes, no yes no. <laughs> ni macam boleh boleh agak kan. Ha? So macam mungkin yang ni ni kalau siapa pandai teka dia dapat juga nasib lah. Mungkin kita boleh tukar lah. Yes no yes no. Tapi nak tunjuk kata dia punya analisis lah. Okay. Sebab apa? Sebab student ada solid understanding lah apa maksudnya 2 per 5. Okay yang ni ha kenapa? Satu satu point sama ada pelajar Yes no no no. Why? Yes yes no no. Yes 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 no. <laughs> maksudnya adalah salah satu betul. Maksudnya. Okay. Ada dua betul lah daripada empat. Okay yang ni dia kira Boleh polytemus. Sebab apa? Kosong, satu, dua. Ada markah. Ha, pelik tak? Macam, okay, maksudnya satu ni setengah markah lah maksudnya. Okay, jadi dia kata dua point. So far so good. Tiga setengah lah. Allahu Akbar. <laughs> so far so good? Thumbs up. Anyone? Kita <laughs> keluar dah. Okay, good doctor. Okay, thank you Fazira. Good job. Okay, Nisha. Okay, Atifa. Okay, I'm glad. I'm glad. so, <laughs> okay, Aida. Everybody, thank you. Good job. Okay, now this is matching. Matching biasalah lah. matching pun nak tanya. Tapi, ha, don't, don't, um, benda ni apa? Don't apa ni lah. Don't uh, take it uh, as, nanti kita akan tengok lah soalan dalam class marker nanti ada matching. Tapi matching tak perlu nak ada pembaris lah. Okay. garis sini sampai sini ni tak ada. We match basically we match apa jawapan kepada pair yang betul. Okey, ada pun scoring rule dia dan sebagainya. Ini kita panggil non-traditional lah sebab jarang lah orang guna. Okay, dalam math. Okey, Nah, ini tu dia. Ini hot text. Kita panggil hot text maksudnya kalau kita jawab guna komputer, mungkin kita boleh just type je dalam soalan ni okey akan klik yang mana satukah jawapan yang betul sebab dia dia kata select two highlighted sentences that show NASA makes predictions about data space ini soalan dia lah basically pasal NASA okey nanti pilihlah yang mana satu so jawapan dia yang mana okey so dia kata read the passage and answer so, the questions okey ini so dia select lah klik ya klik okey satu dua okey these two are the the answer sebab dia kata tu je, tu highlighted text so we can select bila dia select tu, dia highlight lah okay that is usually using AI lah, kita gunalah artificial intelligence lah so dia bagi kita lah key dia apa, distractors dia apa so kalau dia select anything except this two, dia tak dapat markah lah okay so the same, kalau kita <laughs> dalam paper base, kita buat macam ni lah inilah kita punya hot text, tapi kita tak gunalah hot text kan kita lebih guna macam ni, start macam ni, I think this is um UPSR ke lama dah ni 2015 lebih malang okey and dia pun ambil daripada Lailatul Rahim dia punya WordPress okey dia punya petikan so petikan pun perlu tengok lah masuk tak curriculum tu nak cakap pasal apa kadang okey uh, pelancongan cari uh, lah petikan tentang pelancongan okey komponen so okey ni constructive response nak kena tulis Okay, ini masalah lah style. Okay, sampai kata kalau yang belajar Kumon tu kata, mm ni apa patutlah mak saleh tak pandai basing uh, matematik kan <laughs> selalu orang asia pandai matematik that kind of like a uh, stereotype okey ini constructor semua maksudnya kena jawab lah kena jawab kena explain ah uh, dia first dia kena tunjuk dulu ah uh, ni dia bagi tahu student jawab macam mana kenapa student tu uh, jawab macam tu betul ke tak Okay, so explain. You as a teacher, you explain jawapan student. This is good actually. Memang high order thinking lah. Okay, uh, Nah, stimulus dia bagi stimulus. Ini bukannya jawapan pelajar. Ini ialah um, rangsangan. Based on uh, rangsangan ni sebenarnya ni. Authentic ni. Okay. Ini student punya tulisan. Okay. Kemudian uh, dia bagilah apa? Uh, sample. Sample untuk respon yang top lah. Ha? Kalau respon paling top dia adalah sample. Sample jawapan dia macam ni. Uh, kalau macam ni ni hebatlah ni. Okey, cikgu bagi tahulah kenapa. Okey, student punya reasoning ni salah. Okey, sebab dia tanya betul ke tak kan? Okey, sebab apa? Sebab salah dia bagi tahu je detail dan dia kena apply konsep matematik sah. Dia kena faham betul-betul. Ini grade berapa ni? Ini tingkatan aku lah tingkatan. Tak salah tingkatan 3 ke? Oh, tingkatan 2. Okey, dia kena bagi reasoning. Dan reasoning pun adalah rubrik dia buka suku sikit, sikit. Hmm, yang ini dia banyak ni. Yang nampak macam kompleks ni. Ha, bagilah lima. Okay. Yang tu yang selalu agak-agak. Yang selalu kita buat. Okay. Kita buat ke? Siapa buat ke? Okay. But it happens in practice. Okay. Jadi kita kena bagi tahu lah kenapa dia akan dapat kosong sampai dua poin. Kenapa? Kalau dua poin macam mana? Kalau satu poin macam mana? Kalau kosong macam mana? Semua tu ada ada markah sebab berdasarkan usaha. Okey. Jadi tak ada isu lah kalau kita kita memang ikut. Ini ialah rubrik lah dia bagi tahu. Student has started understanding. Dia tak bagi tahu. Kata student mesti jawab apa ni macam ni. Tak, dia bagilah sample. Lepas tu dia bagi tahu okey. Kalau 2 point macam ni macam ni maksudnya dia nak menunjukkan dia ada faham, dia faham tak dia bagi detail and everything. Ha, yang ni has partial. Kalau ada pemahaman dia separuh saja, <laughs> tak lepas bagi satu point. Ni has no, has little, sikit sangat ataupun tak ada langsung. Allahumma. Salah tu jawapan dia. Kosong. Okay so we can guide lah. So this is actually consistency juga antara pemeriksa. Ha, ataupun kalau ialah satu negara <laughs> beberapa pemeriksa nak tolong. Ha, pemeriksa markah so they have this kind of rubric lah. Mungkin okay, nanti adalah ketua pemeriksa akan akan basically pantau lah, akan pilih lah selected uh, kan? Nak tengok betul ke tak dia ikut rubrik uh, dengan skema pemarkahan tak? Jadi dia pakai tanda eh? Tulisan cantik bagi markah. Okey, nampak kompleks sikit tulis banyak-banyak <tulis> bagi markah. Okay. Hmm. Ini pun sama. Benda yang sama. Ulang balik. Ulang balik because why? Sebabnya isunya guru ada problem nak tulis soalan. Okay dalam tak kisahlah PDPR ke apa dalam kelas pun okey sampai sekarang guru guru berpengalaman pun masih ada problem bagi soalan yang memang tak ada kena mengena apa dengan hasil pembelajaran itu selalu berlaku ha ini rating skill. Ini kalau buat psikometrik kan tanya pasal dia punya berjaya ke apa. Saya sentiasa melakukan aktiviti pertukangan. Tak pernah ha? tak bolehlah ambil ambil TVET contoh. Okey benda tu. Dan kita guna emo emojis, okey? Bagi statement. Okey, apakah uh, perasaan anda bila tengok pernyataan ibu bapa sentiasa benar? Siapa yang suka Siapa yang suka Mak bapak mesti jawab ini Ya betul Kalau anak mm, Tak setuju Tak setuju Ada jugalah time Mak bapak say salah Okay mungkin dia pilih yang ni Okay So those kind of things Emojis Are actually A good Way to measure Emotions Or feelings Okay uh, Tak salah So Your emojis Your gifs Your apa Yang Apa sticker yang Fizan suka duk share tu kan ha those, you know i can tell lah how you feel and <laughs> everything kalau dia macam tu okey lah, no problem lah you understand whether you suka tak suka maybe dia okay so ini semantic semantic differential scale ini ialah uh, nak tengok kata boleh juga guna format item macam ni yang ni kita lebih kepada uh, kita nak tengok adjectives lah okay Gaya pembelajaran Dr. pengajaran Dr. Nuliana. Okay. <laughs> bad. Ha, weak. Ha. So maksudnya dia guna adjective lah. Terlalu slow. Apa? Alamak. Difficult. <laughs> Cepat ke? Okay. So, oh Fizan. <laughs> Which one? Fizan. Bad ke? Bad. Okay. Just just kidding Fizan. I know what you mean. Okay. Yang ni pun sama. This one I think you you notice this. <laughs> apa? Uh, masa. Thank you Fizan. Uh, masa apa? awal-awal uh, dulu kan online learning kan UMIT uh, banyak bagi survey tolong jawab sampai penat nak jawab yang mana satu anda selesa saya pun ada tanya kan awal-awal awal-awal <laughs> tahun I know Webex is very hard tapi the option is actually I put on YouTube lah so apa bila kita tengok pun I'm part of the research team pun memanglah ramai yang suka guna Facebook or WhatsApp atau YouTube uh, ada juga yang apply Zoom lah tapi lepas Zoom ada isu apa ada uh, dia jual dia punya <laughs> tak secure kan kita punya password whatsoever sebab tu mereka pilih Webex. Webex but very heavy lah six times punya bandwidth. Okay. So adalah. Okay ini essay. Essay I'm gonna go fast sebabnya essay ni makin lama makin evolusinya macam pelbagai. Tapi bila kita bahagikan pada dua ada dua jenis je pun. Restricted dengan extended. Okay, I'm going to go very fast sebabnya kita nak rehat sekejap. Ha, tiga setengah nak lah, rehat. Okay, kemudian kita nak sambung sikit about scoring. Okay. Okay, essay ni ada extended, ada restricted. restricted extended ni maksudnya C1 sampai C6. <laughs> so ada yang kata, oh essay ada juga eh, yang C1 sampai C4 je. Yelah ada sengah dia macam restricted. Memang guided. Memang betul-betul guide. Dia tak adalah macam boleh, student boleh explain detail, nak integrate, nak organize, nak masukkan global apa, nak masukkan global perspectives ke semua. Okay. More usually extended. Okay, yang ni selalu kita tengok lah okay, Yang ni pun ada Apa kebaikan Keburukan dia Specific Yang ni Boleh produce Organize Express ideas Dengan mendalam Yang ni lah Yang subjectivity nya Terlalu meluas Okay nah, Yang ni Dia bagi Konsumtor berkumpul Tak lima bentuk Mesti kena cakap Semua benda ni <laughs> Kan Pernah buat kan Contoh karangan Item karangan Response terhad Yang ni apa uh, PT3 Okay Aku sebuah Baik sekolah Ha, ini respon terhadap 50 hingga 80. Okay, those kind of things. Kita pun tengok ada 10 markah. Ha, masa dia 15 minit. Ha, maksudnya tak lama lah. Okay. Kalau, kalau kita nak goreng tu kan. <laughs> kalau dulu final exam bertulis, goreng segoreng-gorengnya. Okay. Yang ni 25. Ni pun restricted. 25 markah. Ha, ikutlah ini apa. UPSR. Okay. UPSR still lagi uh, restricted. Okay. So ni fun face kan dah. Dah nak hapus. Ha, what do you think? <laughs> Siapa yang boleh jawab tujuh hari mencintai assessment boleh jawab pasal isu UPS Arman so setuju tak setuju bagi tahu pendapat. Okay and you get marks. Ini pun lagi satu. Nampak macam oh banyak je tempat kosong. <laughs> okay tapi 12 markah okay. Ha, ni kena jawab lah pasal benda ni semua. Pasal ni kena kalau kena tulis based on yang ni. Dan soalan dia apa dia? Tulis jawab soalan berikut dia nak suruh apa? Your friend who is an avid bird lover wishes, okay, dia tanya, write an email telling her at least three activities you can do. Kena ada tiga lah. At least tiga, ha, apa tu? Tapi based on activity yang dalam ni lah, tak boleh suka-suka hati lagi. Oh, apa? terbang dengan burung tak ada lah sebab tak ada dalam tu kan? Okay, so this is very restricted. Okay. Ini extended. Kan? Simple saja. Simple lah maksudnya, apa? um, dia ada bahasa Melayu, dia ada ni, perikas seni. Ha, uh, ikut suka lah nak buat. Dia bagilah, pilihlah jawab satu soalan saja. Uh, Kadang-kadang ada isu juga lah. Siapa yang jawab, jawab, satu soalan ni, everything no problem. It's okay not to answer um, benda yang sama tapi hopefully konsep yang sama lah. Satu ni kena ada uh, apa uh, kemahiran pendidikan seni atau visual yang sama yang kita nak, nak guna lah juga. Kalau yang ni kita guna apa, I don't know, I'm not a art person Tapi ada kata kena buat apa uh, apa penggunaan apa grafik lah apalah jeluju lah whatsoever so uh, satu dua tiga ni patutnya benda yang sama kemahiran lah sebaik, sepatutnya barulah kita kata adil kalau tak orang yang jawab soalan satu macam mana kita nak tahu kemahiran ni sama dengan orang yang jawab kan? soalan tiga okay uh, yang ni lebih kepada yang ni dia kata uh, karangan terbuka sebabnya dia bagi walaupun dia bagi hari sukan dia bagi pamphlet semua ha, ceritakan pengalaman dia tak kata pun mesti berdasarkan benda, -benda ni lah tapi adalah kalau masukkan sikit ada kalau pengalaman oh saya berjumpa dengan uh, apa atlet luar negara ha, ada ber bercakap tentang isu Israel <laughs> apa uh, apa uh, Malaysia band uh, atlet perenang Israel <laughs> contoh okey dia ada dia masukkan elemen-elemen tu tak salah okey those kind of things okay, ini more lah. You can see, contoh PT3, macam mana, saya ambil daripada mana and everything. Ini ni continuous writing. Okay. Ceritakan uh, leader. Okay, a prominent Malaysian leader. Anybody, leader. Okay. It could be from our apa, academic ataupun dari segi polit political. Okay. Uh, ini, the Kuala Lumpur International Airport can tell from apa, dia punya satellite ke, bangunan satellite ke, whatever, anything you can Touch under the sky. Ini portfolio. Okay. Portfolio ni dah masukkan tadi Bennett kata. Ataupun uh, dalam uh, intermediate constraint kita kata portfolio project tu dah. Kaya lah. Dah more. Um, least constraint, maksudnya pelajar boleh suka-suka hati lah, nak express and everything And I have a couple of portfolio Apa itu portfolio? And I think you saw my portfolio That is my teaching portfolio Masa jawab, so you think you can do assessment That is my portfolio, Aba tak ada cikgu help me I think he's a prof uh, Popular juga lah, apa teacher figure kan Dan, uh, Memang popular sampai dapat anugerah macam-macam Okay that is his, his portfolio Okay Student portfolio ni anything. Ah, your my my portfolio masa buat yang grafik tu pun is a portfolio, tapi lebih spesifik lah untuk data presentation. How I actually uh, demonstrate my skill macam mana nak guna certain certain data presentation. Okay, guna software apa and everything and I show in my my graphic tu yang masa buat. So you think you can do assessment tu. So it's a systematic collection of student work. Kerja, hasil kerja anda lah. Ah, uh, maksudnya dia ada dan kalau boleh kalau ada reflection sikit. Uh, boleh self evaluate sikit. Pastu uh, kenapa kita pilih and everything semuanya ada. Okay. I actually the goal just to help to illustrate our talents. Kadang-kadang kita bawa benda-benda yang buat dekat masa dekat UM ni simpan yang lelok. Kalau ada YouTube bagus kan. Nanti nak bawa nak nak nak, apa nak interview SP apa? Ha, uh, SPA boleh tunjuk semua benda tu. Okay, from your RPH kepada portfolio yang lain yang ada Okay, yang ni boleh tengok. Um, banyak lah. Check in contoh-contoh uh, portfolio yang lepas. Okay. I think I open already. Ah, uh, Ni ni banyak <laughs> gambar saya. Sus learning and uh, ni cikgu music dalam bahasa Melayu. Cik, dia buat dia, punya apa portfolio dia. Apa dia buat and everything. Those are actually good. Ah, oh, Yang ni dia buat apa? Dia buat Uh, dia pergi dulu masa sebelum PKP dia pergi sekolah <laughs> pergi bagi kat student betul okey buat soalan But now we don't do this anymore Okay, you just do the item analysis based on yang dah saya dah buat siap-siap dah. Saya dah pergi uh, bagi kat student, kemudian saya dah tanda, saya dah bagi, kemudian uh, anda analyse dulu, kena design and everything sampai kena sampai kena analise. Okay. And sekarang ni saya just add, ask you to design games lah. Okay. Sebabnya memang susahlah nak, nak, nak mengajar kalau tak apa. Kalau nak buat based on standardised saja. Ha, ini pun portfolio juga lah. Dia pergi kat sekolah sebelum COVID. Okay. It's a good old days. But um, kita minta doa lah supaya we can go back to normal. Okay. InsyaAllah. Okey, ini ha, ini portfolio biasa kan kalau kena mengajar sekolah menengah. Ha, ini sekolah anak saya punya portfolio apa buah-buahan dan juga biji dia. Ini okey, This one actually students lah, student punya kerja. The idea is actually you save, you save your pictures. Simpan picture-picture yang yang buat apa bunga persatuan pendidik ke whatsoever. Simpan. Because you can put in in your own apa dropbox ke simpan elok-elok. Okay, and then kalau boleh tulis sikit ni saya buat apa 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 inovasi ke apa pergi JPN ke buat even join webinar pun buat reflection that is actually shows lah orang sekarang nak cari kerja kan aduh senang okay so these are all the item format and you can see here also appendix yang begitu kalau tengok kat sini ada digital storytelling saya tak pernah buat lagi lah digital storytelling dengan student saya sebab yang ini lebih kepada kalau mungkin uh, sejarah ke sesuai lah juga nak buat. Okay. How did I become Asian American? Dia cerita dalam bentuk video. Okay. So people kata, oh Allah, I kena buat video and everything. Nah, sekarang memang lah digital skills and everything. Okay. Uh, a day without math. They explain lah. Turtle. Cuba klik. Ada kot. Boleh kot. Saya dah sedia link. Dalam ni semua ada. Go straight. Ini is fun urban arts and vandalism ni semua no juga baca. Okay. Ni siapa minat apa? Cerita K-pop. Oh, boleh tengok. Moving along South Korean. Okay. And ni, ni Okay. Ini usahawan, senior setting. Buat field tutor ni. Okay. And I was the ment one of the mentors lah. Mereka tunjuk lah Facebook mereka. Apa plan mereka. Sekarang ni pendidik kena jadi <laughs> usahawan. All those kind of thing. Okay. Ini padlet okay this why why i save all my students punya presentation satu nak tolong student baru-baru <laughs> yang yang masuk yang nak, nak faham bahasa mudah kadang, kadang my my slides could be more complex okay this is your your friends tapi untuk tengoklah untuk tengok tunjuk macam mana how i actually apa give feedback and everything this is my actually my own portfolio juga boleh tunjuk okay So you, you can save it for for the students and also for me to see okay what feedback that I've given and everything okay. So but ini final final punya bukan yang masih lagi ada error ke ada masalah ke and everything. Okay ini games and this is what you have to do. Tapi usually last time they have to do individual masa senior, senior senior lepas. But then I think right now online everything is really hard. I let you do in groups. Okay, tapi kalau siapa-siapa ada masalah buat seorang-seorang, I don't have problems. Cuma you have to peer assess. If you look at the course assessment pun ada. Okay. Ini ada contoh-contoh dia dalam course assessment spec tu. I already put uh, bagilah contoh link semua contoh-contoh sini punya lepas. But you can do better. I know you can do better. Okay, check the course assessment specs tu. Ha selalunya uh, dan kali ni ada kena tak salah tu assessment yang ni. Dah bagi apa? Dah bagi group kan. Ha uh, mana dia? Allahuakbar ha, ni <laughs> group. Kan uh, group ni kelak kena self assess. Kena hantar kat uh, group-group yang ni dan self assess jugalah. Maksud peer, bukan self-assess, peer assess Maksudnya setiap group kena assess empat group punya game Game tu based on assessment lah. Of course ni adalah potensi permainan, item subjektif, dia ada item subjektif dan objektif, how you actually incorporate. Kali ni fikir in terms of group, fikir in terms of yang mana nak guna, especially nak mengajar, especially PDPR. <laughs> PDPR memang lebih kepada arah, um, ke arah game lah, Just work. Okay, so alamak 3.41 dah. Okay, this is my problem bila bila explain Dia cukup panjang-panjang. Okay, tapi tak apa. It's a good time to recap. Nah, uh, like we said, yang ni ni I think okay, instrument development ni sekejap ni nanti I can do through WhatsApp, no problem. Tapi yang ni it's a good um for me to to wrap up. Kata item format. Okay. Ah uh, versus design. Okay. Format kita ada pelbagai jenis format. Okay, tapi yang pentingnya kita punya design. Bila kita nak design kita punya pentaksiran, kita ada pilihan. Jadi kenapa, macam mana kita nak pilih? Kita pilih sebab, don't sebab okay, oh item nampak macam so apa awesome ke ataupun macam cool saja yang kita nak guna. No. Does it help to measure your response? Okay, sebab kita nak, kita nak elicit apa? Kita nak student tu apa? Apa yang kita nak capai lah basically. What is the purpose? Okay, bukan sebab item tu nampak nampak cool ataupun oh item essay lah senang nak tulis. Kalau kita perlu kita boleh um, dapat maklumat lebih bila kita tulis item MCQ, tulislah item MCQ 2 3 so soalan. Tapi so soalan tu mesti mesti berkualiti lah. Okay, bukan ambil daripada buku teks ataupun suka-suka hati jadi side dia punya distractor. Okay. kalau essay itu penting, memang, memang kena dapat essay sebab kita nak tahu dia punya pandangan, dia punya apa mungkin tak payah buat essay, buat buat mind map. <laughs> dapat mind map pun dapat cukup. Kadang-kadang essay apa dia, dia limited, dia, dia pakai hurai, tak ada tak ada hala tuju. Kalau mind map lah, Lebih berkesan Ataupun suruh dia interview lah. Interview Bila interview tu Kita boleh tengok Kemahiran dia bertanya Kemahiran dia Kalau dia tanya tu Berkaitan dengan Apa Dengan kursus Mesti dia faham Okay apa benda Yang dia tak faham lagi Jadi dia tanya So into interview So that, those kind of questions So dia cakap kat sini Like lah Do not let like item types Drive the management Kita nak ukur Jangan <laughs> Menyebabkan Okay kita guna Semua guna multiple choice Mesti multiple choice No, not the not the other way around lah. Kita nak apa yang kita nak guna tu, tujuannya. Apa respons pelajar? Apa proses yang pelajar perlu buat? Apa kemahiran dia? Apa mungkin pengetahuan saja kita nak cover. So pengetahuan tak payahlah suruh suruh susah-susah buat apa isu lah whatever. Okay. Okey. dan kemudian berapa lama dia perlu spend untuk jawab. Okey, kalau betul-betul the whole course dia kena buat projek, okeylah. Memang the whole course lah. Okey, kalau dia ada masa dalam 10 minit, How can you ask them to be essay? Contoh. Okay. Kalau essay yang extended lah. Okay. Design instruments to capture the needed information. Okay. Kita nak capture apa sebenarnya? Apa yang kita nak ukur? That is why we design our instruments. Instrument tu dalam tu ada item-item lah. Okay. Hmm. Conceptual and specific knowledge can be measured well by objective items. Maksudnya kalau nak tanya fakta, kalau nak tanya konsep dia ni faham tak ni konsep aku yang bagi ni panjang-panjang cakap lebar-lebar ni. Okay, panjang-panjang lebar ni. Maksudnya, okay, tanya guna objective items. Okay, kita nak tanya uh, applied knowledge, synthesis dari segi, synthesis evaluation lah. Okay, synthesis. Tapi bila kita nak tengok kemahiran, proses, kita nak tengok detail ataupun benda yang sama ada sama ada dia boleh buat dalam dalam situasi simulation ke ataupun real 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 context kita bagilah soalan subjektif ataupun soalan performance based Okay, that is the concluding remarks. Kenapa panjang-panjang tu -panjang semua? Sebabnya soalan yang fikir. Oh, soalan SPM dah tak ada soalan objektif. Soalan ni tak ada dah. Sebab apa? Sebab soalan objektif, kita punya pemahaman Allah tanya ABC saja okay so those kind of thing boleh tiru and everything but if you really make a variety of objective item banyak benda boleh capai okay so I stop there yang ini I'm gonna cover online sikit sikit okay malam cerita sikit ke and everything just to to catch up sebabnya hari Ahad ni my plan apa nak tunjuk demo uh, item analysis Okay, uh, so I need you Through, go through lah sikit-sikit slides. okay? kalau tak go through, you, know, you will never apa appreciate um the rigor of uh the slides and everything. Dan jangan lupa kalau still lagi apa you feel my my slides heavy slide dalam discord, banyak dah dah reduce. Even your your friend slides yang pasal apa item construction apa I think ah uh, yang ni ni ah uh, jeha kot, jeha, nuha buat kan. Steps nak buat <laughs> item daripada purpose sampailah ke uh, ni TOS okey sampailah nak buat ah, uh, ni nak nak pilot dan uh, kendak the the staff okey semua dah ada uh, Grup group Muha dengan Jihad dah buat um, <coughs> siapa lagi Muha Jihad remind me uh, siapa Noha Jihad, Atira hmm. okay. ha, okay. okay, yeah, ya Tira <laughs> Tira marah dia saya tak sebut Okay, saya so, ingat saya cuma apa, confuse Aina, Mimi Okay, so Aina, Mimi, Biha buat yang item writing objektif tu Mereka pun dah buat detail Okay, ha, nah, dah tunjuk dah contoh-contoh extended essay macam mana Okay, Nur Haji Atira dah tunjuk macam mana daripada apa, umum kepada TOS. Mereka fokus kepada TOS. Kemudian Aida dengan Wani dah cerita pasal pentadbiran. Macam mana nak make sure pentadbiran kalau COVID macam mana, <laughs> kat Dewan macam mana. Okay. Cuma yang mereka tak cover ialah on uh, CBT, classroom, apa, uh, computer Based. Computer Based tu lain pula lah. Cuma kita dah cerita sikit um, beberapa, apa, beberapa contoh item format. nah uh, dan saya pun cerita sikit lah macam mana apa kalau kalau kita nak mentadbir guna komputer ni tak boleh satu negara sekali serentak lagi <laughs> habis internet MC MC pun tak boleh tolong okey dan ada isu dekat US ada isu sampai kena sue company tu company tu bankrupt sebab apa Dia a lah, uh, uh, apa lembaga minta kata satu mesti semua serentak <laughs> jenuh lah nak buat habis bila internet blackout semua tak boleh buat dah okay that's one thing lah of uh, adalah pro and cons ya okay itu <laughs> Berapa kali nak stop dah? 3.47 Okay, I'm going to stop there Sekejap lagi saya akan bagi link Class marker Okay, cuba jawab Dia adalah um, time limit tak salah ke? Tak salah Yang ni cuba jawab je suka-suka Tapi ada markah nanti dia akan bagi markah And everything you can see lah Different types of uh, computer based assessment uh, Item types Matching macam mana Tapi semua online Dan semua ada markah Okay, so you'll get automated scoring So this is a good time to I, I think ada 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 masa kot nanti lah. I'm gonna double check. Tapi itu suka-suka saja. Okay. Um, class marker. Ha, ini. ini test bank lah. Ha, test bank, class marker platform dia. And I can give you different types of assessment lah. Adalah. Dan I, dalam item bank ni ada macam-macam lah. Macam-macam question bank semua, semua dah ada. Tak pun tunjuk lah kan. Nanti kat sini pun ada. Quiz juga. <laughs> okay. Ha, lagi okay. siapa hack? Okay. Uh, Did I see my password ke? kita okay, ada, tak ada. <laughs> okay. So, ah uh, tunggu sikit lagi dapat link. Yang tu boleh jawab bila bila masa. Tapi hopefully jawab cepatlah sebelum kita apa habis uh, minggu ni. Okay. Everybody, <laughs> have a uh, stay safe. Um, boleh keluar pelan-pelan. Um, uh, nada ke? Uh, siapa nak scan boleh scan balik. Okay. Nada, apa apa cerita Nadia? Kalau Nada sembangan Nadia. Yang lain boleh keluar. Yang dah scan and everything boleh keluar. Thank you everyone. Nadia makin okay doktor. Alhamdulillah. Hmm. Dia kena banyak tidur lah. Huh. bagi dia okey ya, balik. Dan dia bau dia dah uh, ada dah. Alhamdulillah. Betul lah ada macam-macam apa petua saya pun tak tahu nak bagi macam satu eh apa. Tapi minum vitamin C banyak katanya minum air masak banyak. InsyaAllah. Ya, yeah, hmm. okay, thank you. Dia salah saya kat dia, saya tak nak kalau saya contact lagi dia rasa macam nak kena apa skema-skema protokol-protokol ni. So you just talk to San Marikas, okay? Nada? Okay, okay. InsyaAllah. Okay. Okay. Alhamdulillah. Maaf. Saya nak tanya. Uh, Fiza kan lah. Ya yeah, Fiza boleh, boleh. Ah, uh, tadi dia tanya kat kuis tu, saya terlepas. Okay. Uh, oh, kuis. Bukan kuis, kuis apa? Ui, uh, yang ah. ni um, saya nak bagi uh, apa macam jawab test test platform. Platform ni nanti nak guna untuk quiz lah, online quiz nanti ah, tapi okay. sekarang ni nak try guna dulu platform ni. So nak, tengok apa internet macam mana, stability okay. sebab sebelum kita bagi yang real punya online yang 10% ke 15% nanti, kita kena bagi student tutorial dulu lah bagi dia yeah, okay. familiar. So saya akan bagi satu uh, link kelas marker ni. Jawablah bila-bila uh, apa? Okay, bila baik. Okay, Visa. Thank you. Okay. Siapa tu? Hekel. Ada tengah bercakap. Ah, oh, Haika, Haika cakap ke? Sekejap, Haika sekejap. Okay, Haika. Haika ke Nims? Yang tengah bercakap. Ah, uh, saya, saya. Hekel. Okay, okay Haika. Ada soalan uh, ke? Uh, Manuel. Oh, okay, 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 okay. Boleh, boleh. Okay, Haika dengan Nims kan? Eh? Okay. Hekel. Thank you, Doctor. Thank you, Annie. Annie? Oh no no, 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 no. Sorry, no, no. no, no. <laughs> Bye, doctor. Thank you. Okay, thank you.